Hai, assalamualaikum semua. Assalamualaikum buat anak-anak, anak murid Cikgu Syah dan ibu bapa yang sedang menonton video Cikgu Syah. Okey, hari ini Cikgu Syah akan ajar tentang haiwan air. Sebelum ni kita dah belajar tentang haiwan jinak dengan haiwan liar. Haiwan jinak tu yang kita dah belajar tentang lembu, itik, biri-biri, ayam. Okey, haiwan liar pula ialah zirafah, gajah, singa, harimau. Okey, jadi hari ni kita nak baca tentang haiwan air. Haiwan air tu yang mana ya? Yang mana ya? Cikgu Syah nak tanya sikit yang mana haiwan air? Okey. Haiwan air tu ialah hidupan yang tinggal di dalam air. Semua selalu tak pergi pantai tengok laut. Selalu kan kalau hari cuti ke, cuti sekolah ke, pergi pantai yang paling dekat dengan sekolah kita, Teluk Cempedak. Pernah pergi tak? Tapi dekat situ kita tak akan jumpa lah haiwan-haiwan ni. Cumanya haiwan-haiwan air ni akan tinggal di dalam air, di dalam laut, di dalam sungai. So apa haiwan yang kita akan belajar ini? Ada 5 haiwan iaitu penyu, ikan, sotong, tapak Sulaiman dan ikan lumba-lumba. 5 je yang cikgu nak ajar. Okey. So, jom kita start. Ini ialah gambar penyu. Ha, nampak tak penyu? Semua kenal tak penyu? Okey, penyu ni dia ada cengkeram di atas belakang. Dia ada cengkeram di atas belakang dia. Dia ada 4 kaki dan juga satu kepala dan satu ekor. Ini ialah gambar penyu. Ini ialah gambar ikan. Ada pelbagai jenis ikan yang tinggal di dalam laut, yang tinggal di dalam air. Siapa ada beli ikan dekat dekat rumah? Angkat tangan. Cikgu Syah pernah beli ikan tapi tak lama pun hidup. Sekejap je. Lepas tu dah tak ada, dah mati. Okey. Ikan ni ialah salah satu hidupan yang tinggal di dalam air. Ikan dia ada ekor, dia ada sisik, ada mata, ada sirip, ada mulut. Nanti siapa yang tak kenal ikan boleh minta dengan mama ke, ibu, umi. Cakap nak tengok ikan boleh. Cuba tengok bentuk ikan. Boleh. Ini pula ialah gambar sotong. Sotong yang cikgu perkenalkan ni ialah sotong kurita. Sotong kurita ni dia ada banyak sangat tangan. Sotong yang kita selalu makan tu pun yang sotong celup tepung, sotong masak merah, semua tu. Itu pun banyak tangan. Cumanya sotong kurita ni kepala dia bulat dan ada banyak tangan. Okey, ini ialah tapak Sulaiman. Tapak Sulaiman berbentuk bintang. Tapak Sulaiman pun tinggal di dalam air ya anak-anak. Nampak tak bentuk tapak Sulaiman sama seperti bentuk bintang. Dia ada 5 penjuru. Tekstil tapak Sulaiman ni yang pernah Cikgu Syah sentuh lah. Dia seperti berbulu-bulu macam tu. Okey, seterusnya dan yang terakhir ialah ikan lumba-lumba. Siapa pernah tengok ikan lumba-lumba? Kalau kita pergi akuaria ataupun pergi zoo, okay, kita boleh tengok ikan lumba-lumba. Nanti habis PKP ni kita pergi tengok, okey? Untuk sekarang, tengok gambar yang Cikgu Syah tunjuk je, okey? Okey, ikan lumba-lumba pun ialah hidupan yang tinggal di dalam laut. Sama seperti ikan tadi, tapi ikan tadi mungkin ada yang bersaiz kecil. Ikan lumba-lumba ni dia bersaiz lebih besar daripada ikan yang Cikgu Syah tunjuk sebelum tadi. Itu sahaja untuk PDPR hari ini. Okey, Cikgu Syah dah perkenalkan 5 jenis haiwan dalam air, iaitu ikan, penyu, sotong kurita, tapak Sulaiman dan ikan lumba-lumba. Okey, itu sahaja daripada Cikgu Syah. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.